bos.
Udah bos. Udah bos.
Udah bos.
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 Udah bos.
bos. Udah bos.
bos. Udah bos.
bos. Udah bos.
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 Di mana nih bocahnya? Di sono ya? Ya tadi ya? Bisa makan kan? Iya. Udah bos.
bos. Udah bos.
bos.
bos. Udah bos.
Udah bos.
Udah bos.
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 Udah bos. Udah bos.
bos.
bos. Udah bos.
bos.
Udah bos.
bos.
Udah bos.
bos. Udah bos.
Udah bos. Udah bos.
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 bos. Udah bos.
Udah bos.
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 bos. Udah bos.
Udah bos.
Udah bos.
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 bos. Udah bos.
Udah bos.
Udah bos.
Udah bos.
tadi bocahnya. Di Hah? sono ya. Cewek tadi ya. Iya. Di sono kan kanan. Iya.
Udah bos.
Udah bos.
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 Bocah di mana nih bocahnya? Di sono ya? Kayak tadi ya? Iya. Bisa makan kanan? Iya. Iya. Udah bos.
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 Bocah di mana nih bocahnya? Di sono ya? Cewek tadi ya? Iya. Bisa makan kan? Iya. Iya. Udah bos.
Udah bos.
bos.
Bocah di mana nih bocahnya? Di sono ya? Cewek tadi ya? Iya. Di sono kan kanan? Iya. Iya. Udah bos.
bos.